maksudnya walaupun geram tak ada menteri ni, kita tak payah jadi bodoh macam diorang lah kan. Kita kena patut SOP jugalah. Ya betul, untuk okay, untuk keselamatan kita. Adakah insiden-insiden macam ni yang telah macam menyedarkan rakyat sebagai kita ni, tengok menteri boleh pergi sini, tak tak apa kau tak pakai mask, boleh bergumpul makan dekat-dekat, boleh keluar negara. Adakah benda ni memberitahu rakyat yang kita ni sebenarnya tak perlu SOP yang telah disediakan kerajaan and kita boleh buat suka hati kita je? Pendapat saya, ialah kalau sebabkan rakyat ni lagi banyak daripada timbalan daripada menteri kan. Kita lagi kuat sebenarnya. Tapi untuk menghentikan SOP ni, saya rasa macam risau jugalah kan. Kalau timbalan menteri, kalau dia pergi seorang tak apa lah kan. Timbalan-timbalan menteri tu sikit, mungkin boleh diterima lagi lah. Tapi apakan daya lah kita kan, macam rakyat Malaysia sendiri. Kalau SOP ni dilanggar. Dilanggar kan, mungkin akan bagi kesan juga sebab kita ramai and SOP ni lah yang sebenarnya agak membantu lah, membantu daripada COVID-19 ni, pandemik ni berhenti ataupun menyekat pada wabak tu berjangkit lah sesama kita. Cuma saya kan, saya duduk di sekitar Sanwi Putra ni, Sabtu dan Ahad adalah hari weekend yang saya memang keluar pergi beli barang ke ataupun beli barang keperluan lah rumah kan. Kalau Sabtu je mesti ramai mall. Saya rasa penjarakan sosial tu pun macam dah tak ada. Oh, maksudnya walaupun geram tak ada menteri ni, kita tak payah jadi bodoh macam diorang lah kan. Kita kena patut SOP jugalah. Ya betul, untuk okay, untuk keselamatan kita.